Selamat datang ke Persatuan Penduduk Kuartus IP di Perak Tengah. IP di Perak Tengah telah dibina pada 21 Ogos 1996 dan diresmikan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak pada 10 Jun 2010. Bangunan Ibu Pejabat Polis Daerah dan Kuartus Perumahan IP di Perak Tengah mula beroperasi sepenuhnya pada 1 Januari 2009 dengan keluasan binaan keseluruhan seluas 27 ekar melibatkan kos sebanyak RM54 juta. Persatuan Penduduk Kuartus IP di Perak Tengah telah didaftarkan di bawah Jabatan Daftaran Pertubuhan Malaysia pada 13 September 2017. Kuartus IP di Perak Tengah mempunyai 139 unit rumah iaitu 5 unit rumah jenis banglo, 12 unit rumah semidi bertingkat dan 122 rumah jenis teres. 6 blok rumah jenis teres, 3 bilik untuk anggota polis berpangkat konstabel hingga sub-inspektor termasuk pegawai awam iaitu Blok Anggrek, Bakawali, Cempaka, Dahlia, Izora dan Filia. 2 blok rumah jenis CVD, 4 bilik pula untuk pegawai polis berpangkat inspektor. Dan 5 buah rumah jenis banglo 4 bilik diperuntukkan untuk pegawai kanan polis berjawatan Ketua Polis Daerah, Timbalan Ketua Polis Daerah dan Ketua Bahagian. Kuartus IP di Perak Tengah mempunyai persekitaran yang bersih, kemas, ekosistem yang kondusif serta dilengkapi kemudahan infrastruktur untuk kegunaan pengadi kuartus dan masyarakat setempat seperti Dewan Besar Berhawa Dingin, Surau, Tadika dan Rumah Berkem. Selain itu, bagi memastikan pengadi kuartus mengamalkan gaya hidup sihat, kuartus ini juga dilengkapi dengan taman permainan kanak-kanak, padang mini, gelanggang sepak takraw, bola tampar dan gelanggang badminton. Bagi mencapai kehidupan yang harmoni dan sejahtera, Persatuan Penduduk Kuartus IPD Perak Tengah telah berjaya melaksanakan pelbagai aktiviti secara berkala dan melibatkan semua warga penduduk. Antaranya gotong royong, program Hari Keluarga, sambutan Hari Raya Aidilfitri, majlis kurban, program keagamaan dan aktiviti sukan. Keceriaan landscape dan ciri-ciri keselamatan di dalam kawasan kuartus perumahan IPD Perak Tengah memberi kehidupan yang tenang dan selesa kepada warga penghuninya tanpa perlu risau gangguan dari kawasan luar. Sekian dan salam sayang daripada kami warga kuartus IPD Perak Tengah. Terima kasih atas kunjungan ini dan semoga berjumpa lagi.